9 right. 70. 8 right. Cut. 80. 7 left. Cut. 100. 8 left. Short. 9 right. 70. 8 right. Cut. 80. 7 left. Cut. 100. 8 left. Short. 20. 3 right. 2. 5 left. 120. Straight. 2 left. 50. 6 left. Cut. 200. 7 right, don't cut. 250, straight. 7 right, long. 8 right, very long. 8 left. 120. Straight. 8 right. 7 left. 70. 6 right. 8 right. Long. Keep right.